Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hai teman-teman semuanya, dimanapun kalian berada, semoga dilancarkan rezekinya, diberkahkan umurnya, amin ya rabbal alamin. Oke teman-teman, sekarang nih masih di musim PKP teman-teman. Jadi nggak ada kerjaan apa-apa, cuman ya kalau ada panggilan dari bos suruh kerja untuk packing barang, packing baju, ataupun yang barang-barang online, baru kita kerja, pergi ke tempat bekerja lah. Tapi kalau di butik yang macam biasa saya tempat kerja tu, dia tutup lah untuk sementara waktu ni sebab ada PKP lagi yang hari tu start daripada hari apa tak ingat lah, yang hari apa, yang berapa hari bulan tarik dia tu tak ingat. Okey, saya buat video ni berkenaan dengan bahasa antara Indonesia dengan Malaysia kan. Sebab akhir-akhir ni ada, sebelum tu ada masalah lagi yang orang buat parodi lah apalah dekat video tu, yang orang Malaysia sangka, yang orang Indonesia sangka itu adalah orang Malaysia katanya. Lepas tu saya pun berfikir juga bahawa yang buat parodi yang hari tu orang Malaysia kan. Lepas tu ujung-ujungnya ternyata orang Indonesia juga yang buat malu orang Indonesia kan, yang orang yang tak bertanggungjawab lah macam tu. Jadi berkenaan dengan bahasa tu, ada sebahagian mungkin orang banyak yang tak faham tentang bahasa Indonesia dengan Malaysia kan. Mungkin orang Indonesia banyak tak tahu pasal bahasa orang Melayu ni macam mana. Lepas tu cara bercakapnya, macam bahasa yang ada dekat Malaysia ni, mungkin orang Indonesia banyak tak tahu yang orang Malaysia tu bercakap. Lepas tu bahasa dia masing-masing macam mana kan. Lepas tu adalah sebab disebabkan bahasa tu antara Indonesia dan Malaysia ni jadi salah faham. So kalau orang tak faham, memang mungkin dikata menghina lah. Contoh macam kita bahasa kan, macam kita orang Indonesia, orang Malaysia cakap orang Indon macam tu kan. Tapi itu bukan orang Melayu, orang Malaysia dia cakap Indon dekat kita ni, cuman bahasa dia je, yang bahasa dia orang macam tu. Sebab orang banyak tak faham dengan bahasa-bahasa yang ada dekat Malaysia ni. Kalau orang Indonesia pergi kat Malaysia, dia tahu. Lepas tu kalau dekat dengan orang Melayu, betul-betul dekat, kalau hari-hari dengan orang Melayu, pasti dia tahu bahasa dia macam mana kan. So kalau dia tak pernah pergi Malaysia, lepas tu dia tak banyak berbaul dengan orang Melayu, hari-hari dia kurang, lepas tu bila jumpa, setakat berjumpa dekat kedai-kedai tu, mungkin tak tahulah dengan bahasa-bahasa yang orang Malaysia punya lah. Sebab orang kata apa ya, dia macam banyak tak faham lah, macam bahasa-bahasa yang mereka ucapkan. Contoh macam kita bahasa Indon, orang Malaysia cakap Indon tu bukan menghina sebenarnya. Memang sebelum ni dah lama dah memang cerita ni, orang bila cakap Indon, orang Indonesia tu macam tak terima, macam marah dengan orang Malaysia kan. Sebenarnya tak, tu maksud mereka tu. Tapi kalau orang Melayu tu tahu bahawa bahasa dia kurang bagus untuk dibahasakan dekat orang Indonesia, mungkin dia tak cakap. Sebab saya ada kawan juga, ada juga saudara bos juga, family bos juga, dia cakap Indo sebab dia tahu. Sebab dia sebelum ni dia sering pergi dekat Indonesia, pergi dekat Padang, Jakarta, Bandung, dia semua kan. So sebab dia sering pergi sana, so dia tahulah cerita dia macam mana, cakap Indo tu macam mana, macam tu kan. So dia tahu bila cakap tu, dia adalah juga cakap, cuman sebab dia tak terlalu faham lah macam tu. Tapi dia tu tahu bahasa-bahasa yang mana dia nak diucapkan tu, sebab dia orang tak tahu macam tu. So antara kedua tu, so kita kena saling kenal mengenal, so supaya tak ada salah faham di antara keduanya. So kita ni serumpun, tak payahlah nak cakap bahasa macam kita tu, bahasa-bahasa macam tu dibuat masalah orang kita ni. Saya pernah tengok dekat komen-komen yang macam, contoh macam bola,
macam media-media sosial dekat bola-bola tu kan, bila tengok komen tu seakan-akan dekat komen dalam tu, dekat komen tu macam cara dia orang komen tu tak ada, macam orang tak pernah sekolah dia cakap macam tu kan. Sebab orang Indonesia pun banyak yang baik, orang Indonesia, Malaysia pun ada orang jahat juga, Malaysia ada orang baik juga. So orang yang tak bertanggungjawab lah yang cakap-cakap macam tu kan. Saya pernah tengok salah satu channel yang ada dekat Malaysia. So dia tu kalau tak silap nama channel dia Khairul Jama'in lah. Lepas tu dia menjelaskan tentang orang Indonesia tu macam mana. So saya salut lah dengan dia, macam kagum lah macam tu. So dia kata memang betul lah apa yang dia cakap tu. Memang orang ni yang macam orang Indonesia jahat lah, inilah orang Melayu jahat lah. Sebaliknya semua ada orang yang baik, ada orang yang di antara semua negara tu semua juga ada orang yang jahat, ada yang baik kan. So mungkin ada orang yang negatif macam tu, bahasa negatif kan, yang tak bertanggungjawab tu, mungkin otak dia orang tu mungkin tak tumbuh lagi lah, dia kata lah macam tu kan. Memang kita ni fikir betul lah benda tu kan, memang betul lah, memang kita fikir secara akal tu memang betul dia macam tu. Kembali lagi pada bahasa tadi kan. So memang bahasa Melayu ni memang banyak contoh, macam kita nak, sebab ada salah satu sebagian bahasa lah, contoh macam Indonesia kan, sebenarnya memang bahasa dia orang Indonesia, dia orang Malaysia cakap Indon dekat orang Indonesia. So bukan menghina tu maksudnya, jangan salah faham. So kenali pastilah supaya kalau orang Indonesia pernah pergi sini, dia lama kat sini kan, so tahulah bahasa. Sebab memang bahasa Indonesia, memang bahasa dia orang dia cakap macam tu. Lepas tu macam Bangladesh tu, orang Melayu panggil Bangla. So dia singkatan je sebenarnya, ke bahasa yang singkat lah macam tu. Contoh macam kita kan, orang pendatang daripada Indonesia kan kebanyakan yang macam terkenal lah, macam yang banyak kan macam tu kan. So dia macam orang Bawean yang ada Pulau Bawean yang ada dekat Madura tu, yang Pulau Bawean tu, dia kalau orang kata orang Indonesia dia Pulau Bawean. Lepas tu kalau kata orang Melayu dia Boyan. Jangan salah, dia memang singkatan dia orang lah, memang bahasa dia orang. So contoh macam salah satu bahasa yang dekat sini tu memang macam tu lah. Saya mula-mula tak faham yang Boyan tu orang apa, sebab dia orang Indonesia mana ada Boyan. So bila saya tanya dekat kawan-kawan yang dah lama kat sini, oh Boyan tu maksudnya dia orang Bawean, dia cakap macam tu. Oh macam tu jadinya. So saya tahulah banyak bahasa-bahasa, memang bahasa yang banyak orang tak faham macam tu lah. So berkenaan dengan bahasa ni, jangan salah mengartikan bahawa bila orang Malaysia cakap yang mungkin kita orang tak tahu bahasa dia orang macam. Tapi kalau orang Malaysia tahu dengan bahasa yang apa yang mereka orang Indonesia tak suka, pasti dia tak cakap, sebab dia orang tak tahu. So macam tu lah guys, penjelasan yang. Tapi alhamdulillah lah guys, selama saya dekat sini memang ada juga yang saya jejak daripada tahun 2014 awal tu sampai sekarang ni. Alhamdulillah saya kat sini dah 7 tahun aku tak silap. Dalam 7 tahun macam tu. Tapi alhamdulillah lah, pengalaman tu banyak, cukup lah, alhamdulillah banyak pengalaman. So bila kita tu banyak pengalaman, tak adalah kita nak sikit-sikit nak negatif dengan orang, lepas tu buruk sangka dengan orang, tak ada. So pengalaman tu penting lah. Memang ada juga orang, memang macam saya cakap tadi, memang orang Indonesia dan Malaysia ni memang ada yang jahat, ada yang baik juga. Pernah saya kerja dulu kat satu brand makanan yang macam kios. So hari-hari memang berhadap dengan customer. Bila cakap dengan customer kan, memang hadap-hadap dengan customer, macam-macam, China, India, Melayu, semua negara ada kan. Biasalah kerja kios tu memang hari-hari macam-macam customer ada kan. Ada yang baik, ada yang puji, ada juga yang jahanam guys. Ada juga yang masalah. Saya pergi solat kan, ada satu bapak pakcik tu, saya pergi solat sebab biasalah kan orang solat kan. Sebab saya
Macam time tu kerja seorang. So saya balik daripada surau tu, lepas tu dia ada kat kedai. So dia marah-marah kat saya. So kenapa Yusuf pergi solat ke bagaimana? Lama sangat dia cakap macam tu. Tak ada lama sangat, mungkin dalam 15 minit macam tu lah. Lepas tu dia marah-marah saya kan. Dia cakap, sebab saya pergi solat, cik, saya cakap cik kan, sebab ada lelaki. Lepas tu dia marah guys, kenapa pergi solat lama sangat? Lepas tu solat kat sini kan boleh. Mana boleh tempat solat, tempat saya punya kios tu kecil guys, mungkin segini lah guys, mana boleh solat kan. Lepas tu tempat tu kotor kan. Lepas tu saya cakap lah, mana boleh solat kat sini cik, sebab kat sini kecil. Lepas tu tak boleh solat kat sini. Lepas tu dia cakap apa, alah kat sini tak boleh. Dia cakap, siapa cakap tak boleh? Dekat Arab pun boleh solat kat mana-mana. Dia cakap macam tu kan. Logik tak kan, bila customer yang tak baik macam tu. Tapi biar je lah ya, kita ikhlas. Tapi sempat cekcok juga kan customer tu, sebab saya orang yang macam tak tahan guys. Bila yang tak sepatutnya tu, dia memang kadang tu saya memang melawan lah ada customer. Tapi orang kata customer itu adalah raja guys, memang macam tu. Tapi saya memang tak boleh guys. Kalau yang tak sepatutnya tu memang dia bukan benda masalah kot ni, nak dijadikan masalah kan. Kita solat bukan nak pergi merayau pergi mana-mana kan. Kita tu bekerja memang ikhlas untuk apa yang kita tu punya pekerjaan. Seakan-akan pekerjaan kita tu, meskipun kita kerja dengan orang, seakan-akan kedai kita tu kita punya sendiri. Seakan-akannya lah kita buat macam tu kan guys. Jadi macam tu lah guys. Ada juga yang jahanam guys, ada yang puji kita, ada yang salut dengan kita, bangga dengan kita, cara bekerja, cara masak. Lepas tu macam mana nak handle kau buat kerja seorang-seorang macam ni. Kau boleh handle seorang, customer ramai kau boleh handle seorang, kau yang terbaik. Ada juga yang puji guys, banyak macam-macam guys. So macam tu lah guys. Tapi Alhamdulillah yang owner yang tempat kerja sekarang yang kedua guys, selama 7 tahun kat sini, ini tempat kerja yang kedua. Tapi Alhamdulillah saya dah masuk berapa tahun, dalam 2 tahun lebih lah saya kerja dengan dia. Tapi Alhamdulillah semua family dia, semua partner-partner saya kerja, kawan-kawan saya kerja semua baik guys. Tak ada yang jahanam. Alhamdulillah semua baik. Itu semua berkat atas doa orang tua ya. Itu yang jangan lupa guys. Itu adalah tempat doa orang tua kita juga macam tu guys. Alhamdulillah baik. Semua owner yang perempuan juga baik, owner yang lelaki semua baik. Semua baik guys. Tak ada, semua baik. Semua yang saya kenal semua baik guys. Tak ada yang negatif, tak ada yang buruk. Semua baik. Itu memang sangat baik lah. Semua family, semua guys. Alhamdulillah. Itu pengalaman saya dekat Malaysia. Semua memang ada orang jahat guys. Ada juga saya jumpa juga dengan orang yang jahat. Maksudnya yang tak baik lah. Maksudnya yang belagak sangat tu ada juga. So memang semua yang namanya manusia kan. Cuman kita kena sedar sendiri kan, yang baik itu dari Allah, yang tak baik itu dari manusia kita sendiri kan. Itulah pengalaman saya yang berada dekat Malaysia. Jadi so mungkin kepada kawan-kawan, sahabat-sahabat di luar sana yang mungkin yang tak pernah ada pengalaman dekat Malaysia, jadi mungkin diorang tu fikir lain lah dengan orang yang tak ada pengalaman. Dengan yang ada pengalaman tu mungkin lain difikir. Jangan kita tu menyalahkan semua negara, sementara yang salah tu cuma seorang saja. Jadi janganlah macam tu. Jangan semua nak judge orang macam semua tak baik. So okay guys, segitu aja dulu videonya. Sebab saya pun ini stay dekat butik. Sebenarnya butik kan tutup kan. Jadi so ni ada kat belakang tu je. So saya ada dekat store kat belakang. Jadi tak ada kerja, cuman kalau dapat call daripada partner ataupun daripada office, daripada HQ tempat saya kerja, jadi macam kita ada suruh kira barang ataupun suruh standbykan barang, takut ada dia orang nak pick up. So saya stay kat sini sebab butik tutup kat depan, cuman saya duduk kat belakang je. So itu aja videonya. Jadi share-share itu penting. Jadi kepada kawan-kawan semua,
Jadi komenlah apa yang ataupun nak bertanya pasal Indonesia, Malaysia kan. Jadi tanyalah dekat komen kat bawah ni, di komen kat bawah ni, di komen pertanyaan apa yang nak ditanyakan. So maknanya kita share-share jugalah. So macam kita atau kawan-kawan semua yang tak tahu bahasa Melayu macam mana dan sebagainya guys, komenlah, kita sharing sama-sama. Okay, segitu aja videonya dulu. Berjumpa lagi di video berikutnya di lain waktu mungkin, insyaallah. Kalau ada masa saya akan buat video lagi. Teman-teman semua bagi komen, bagi pertanyaan apa yang nak ditanyakan tentang seputar TKI kan. Mana tahu nak sebelum yang mungkin ada kawan-kawan di sana yang belum pernah pergi ke Malaysia ataupun nak jadi pekerja dekat sini, dekat Malaysia, macam mana, susah ke tak susah tu memang yang namanya manusia, memang ada susah, ada senang, ada kerja, tak ada kerja, macam tu guys, biasalah kan. Okay, jangan lupa kepada teman-teman semua, dukung terus channel ini teman-teman dengan cara subscribe teman-teman, di share, di like, di komen, dan bagi masukan juga, sebab channel ini baru, saya pun baru belajar juga, jadi butuh dukungan dari teman-teman semuanya dimanapun kalian berada kan. Oke. Segitu aja videonya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye bye.